Satu segmen yang kita bawakan, itu merupakan segmen Ya. terakhir kita, wawancara mengenai dengan hobi. Pak Kro hobinya memang dia suka bertanam tanaman. Memang suka Saya suka makan tanaman saja. hasil daripada tanaman. Hasil tanaman. Bukan Betul. makan tanaman. Makan tanaman. Okey, hasil daripada tanaman. Dan juga kalau ada Lembu kalilah. lembu tidak ditanam ya. Lembu tidak ditanam. Tapi inilah ya yang kita bawakan satu merupakan satu lagi ilmu yang perlu petani gali bagi mereka yang baru kan berkecimpung dalam bidang tanaman atau menjadikan ini sebagai hobi, memberikan satu ketenangan. Tapi tadi kan bercerita mengenai dengan segmen wawancara ini bersama narasumber ketani yang sudah pernah bersedia, iaitu Yang Mulia Pangeran Siti Jabaidah binti Pangeran Haji Muhammad. Ya, Dan juga tanya cerita sedikitlah, Puan Pangeran Siti ini merupakan seorang suri rumah selepas bersara yang memanfaatkan halaman rumah dengan pelbagai tanaman bunga-bungaan termasuk sayuran dan buah-buahan. Ini juga sememangnya menjadi satu hobi beliau sejak daripada zaman sekolah lagi. Selain daripada itu juga, beliau menanam tanaman ataupun berkebun bunga ini dan sayur sebagai banyak manfaatnya dan juga ada tips-tips dan juga perlu petani tahu dan juga merupakan satu kesedaran akan manfaatnya, termasuklah macam mana akan menanam, menjaga tanaman ini agar sentiasa segar dan mekar. Jadi ini yang peluang petani untuk akan bertanya. Betul. Jadi saya agaknya tertanya-tanya. Soalan yang pertama ni yang akan saya tanya kepada Puan. Apakah yang paling mudah dijaga? Adakah buah-buahan ataupun bunga-bungaan? Sebenarnya kedua-duanya ni sama sajanya. Yang perlunya banihnya tu, kita ni mesti menanam banih yang sehat, bukan saja kan untuk di bali-bali. Cara menanamnya kedua-duanya sama. Sama saya sebenarnya. Tadi okey, sedikit mengenai dengan latar belakang Puan tadi menanam bunga, sayur, buah-buahan. Jadi apakah antara jenis tanaman yang ada di halaman Masa Ani dan apakah antaranya yang paling banyak ditanam? Masa Ani kebanyakan, because I have to balance yang apa yang saya tanam, bunga, sayur-sayuran dan buah-buahan. Sebabnya kalau kata orang bunga ni kan untuk dilihat saja, ada hasilnya untuk menyenangkan fikiran sebagainya. Jadi to balance semua ni, itulah saya teringat menanam sayur, sayur untuk apa yang untuk dimakan keperluan tiap hari, yang kita makan lah. And then buah-buahan, buah-buahan yang kebanyakan ada pohon mangga. Tapi pohon mangga tu yang lain-lain varietinya lah, macam yang Thailand dan manis, yang mana yang buahnya tu bagus, tahan. Dan buah papaya juga. Papaya sebenarnya saya menanam ni buah-buahan ini sebab kami sekeluarga suka makan buah daripada makan nasi kan. Jadi ditanam dari hasil yang ditanam itu ada manfaatnya keluarga yang kita untuk macam sayur, masa ni trend hidroponik. Sebabnya kalau orang ada tempat menanam kan, hidroponik boleh dijadikan sebagai satu pilihan. Ataupun itulah sebabnya hidroponik itu kan, because my husband selalu makan mesti ada salad, ada sayur hijau. Jadi sebagai satu amalan, jadi sebagai satu minat. Pada membalik boleh terus petik saya dari kebun, terus dimasak ataupun dimakan. Dikenakan ketanian ini berwawancara ya mengenai tentang hobi tanaman dan sebagainya. Dan Puan daripada dulu memang baru bersara ataupun mempunyai pekerjaan dulu kan sebelum ada tanaman dan sebagainya. Jadi agaknya perbezaan di antara pekerjaan yang dulu dengan sekarang yang full time
sebagai housewife dan juga full time sebagai Tukang kebun. pekebun. Quote unquote dalam tanda kutip. Ya, ada perbezaannya banyak. Waktu bekerja, waktu musim weekdays, saya tak tinggal di Tanjung Bunut. Sebabnya bekerja di Seria, jadi tinggal di Lumut. Jadi dalam 5 hari itu, I miss my garden lah. Dan cuma weekend, then rushing lagi. Jadi perbezaannya dari musim bekerja sama sekarang, musim bekerja tu masa untuk berkebun itu terhad. Sebabnya 5 hari dah ada di rumah. Terlalu terhad. Jadi masa tu dah berani menanam terlalu banyak ya. Apa yang ada buah masa tu pun saya pun dah berapa banyak juga. Cuma buah dan bunga-bunga yang senang dijaga ya. Itu perbezaannya sudah bersara baru memberanikan diri mencoba menanam macam banyak bunga yang nyorang payah dijaga. Dan saya cuba mengorder dari luar negeri bunga ros. Bunga ros yang belum ada di Brunei, varietinya. Kebanyakan di Brunei ros kampung sama English rose. Dan saya cuba memilih bunga ros Jepun, jenis Jepun, French ataupun Australia melalui kawan saya dan dia yang direct to the supplier. Dan perbezaannya waktu sudah bersara sama bekerja, kalau musim bersara ialah stres. Kebanyakan semua bekerja di swasta ni bukan senang kan. Dan pekerjaan saya tu pun juga mesti everything on time. Sebab mesti membayar, sebab saya bagian gaji, saya mesti make sure gaji yang saya bayar tu dengan betul dan in time. Mesti fokus lah. In time keluarnya. Dah boleh delay sehari apa kan. Jadi ada bezanya stres. Tapi kalau musim bersara ni, stres tu berkurangan. Lain stresnya ya. Tapi dengan cara berkebun ni, alhamdulillah ada perbezaannya. Banyak perbezaannya lah. Banyak perbezaan. Okey, bila kita ni bercakap mengenai dengan seperti yang Puan katakan, berkebun sepenuh masa lah, sepenuh masa dibandingkan dulu dengan ada kerjaan. Masa tu sangat-sangat terhad. Dan juga perbezaannya, masa ni lebih fokus dengan tani berkebun tu. Jadi tanaman tadi ada buah, ada sayur, ada bunga-bungahan. Jadi bagaimana kita menanam sayur, buah-buahan ni, kemudian apa tips penjagaannya, merawat tanaman berkenaan, mengekalkannya, macam mana tu? Kalau cara penanamannya itu semua sama ya. Yang mustahaknya growing medianya iaitu tanah. Cara campuran tanahnya, itu yang mustahaknya. Sebabnya 50% penanaman ini dari growing media tanah. Dan kita mesti tahu tanah apa akan dipakai dan cara campuran supaya subur. Dan macam mana masalah mengatasi penyakitnya. Tapi kalau penyakit nantinya datangnya kalau tanah itu yang dah subur ke apa, ataupun dah disemprot sama antipes, antifungus, dah ada kontrol. Yang mustahaknya waktu mula-mula menanam itu yang tani kontrol. Itu yang mustahaknya. Biasanya penyakit-penyakit yang ada di tanaman yang di tanaman ini, adakah sama agaknya?
yang penyakit yang dihidap oleh buah ani dengan buah tu berbeza, dengan bunga ani dengan bunga tu berbeza. Macam mana petani kan ambil tahu tentang hal ini? Cuma perbezaannya kalau untuk buah yang lain itu semua sama. Ada macam ada putih-putih, ada insek, ada yang fruit fly. Tapi yang fruit fly itu selalunya arah buah saja ya. Yang bunga macam yang putih-putih, samut ke apa tu, ya, ulat tu semua sama. Jadinya caranya kita mesti perhatikan satu-satu pokok itu apa yang dilihat, kan dirawat. Jadi perawatannya pemeliharaan itu ialah petani mesti kontrol dari awal. Dari tanahnya yang mustahak. Kadang-kadang tentang pemberian ubat itu kadang-kadang had dos-dosnya juga, jangan terlampau terlebih atau terlampau terkurang. Itu ada juga masalahnya tu. Tapi kalau dos-dosnya tu kalau kita pakai chemical dalam di labelnya bagi tahu satu sudu. Tapi kalau pakai chemical mesti half dose saja. Boleh. Jadi kita kalau berlebihan kita bagi mati ke apa. Tapi kalau menggunakan baja organik, anti-pest organik, walaupun berlebihan, tidak ada apa-apa, tidak ada masalah. Perbezaannya yang paling ketara ni atau kalau penggunaan dengan baja organik dengan baja yang selalunya dipakai. Memang apa perbezaannya? Perbezaannya kita tidak makan tanaman itu memang kalau pakai organik itu memang subur. Sebabnya kita tahu kan untuk tanah apa, untuk menyuburkan tanah, untuk daun, perawatan, untuk beri bunga. Sebab kalau dipakai berlebihan, tidak apa-apa. Walaupun pakai macam seminggu 2 kali, seminggu 3 kali pun tidak apa-apa. Tapi kalau chemical, kalau terlebih, kita bagi mati, angus, dan petani takut kalau petani pakai spray disemprot, kalau musim berangin terkena kulit, kulit sakit, rusak apa mata, kulit ketani lah ni. Tapi kalau pakai organik tidak ada apa-apa. Itu yang selamatnya. Jadi ini yang dapat kita lihat ya, antara tanaman yang ada, yang boleh kita saksikan ketika ini. Ini buah nona kan? Buah nona. Buah nona ni yang the latest one baru macam awal bulan Mac ni ada 2 biji masak. Kalau cuba ditimbang 2 biji dekat 2 kilo. Wah. Jadi buah nona ni memang besar lah. Tapi biasanya buah nona ni kecil kah? Ini boleh juga besar. Antara buah custard apple sama custard apple lebih besar. Tapi ini besar juga. Ada kenapa ada minat untuk apa tu namanya menanam buah nona ni? Rasanya manis. Dan memang adakah yang memang jarang didapati di kedai negara kita ni? Mungkin ada berapa banyak kah yang sebab jarang ada. Jarang. Compare to buah durian Belanda. Apa rasanya sebenarnya buah nona? Kalau petani macam buah durian Belanda. Tetapi lain genre-nya kali. Ya macam custard apple, tapi custard apple besar. Saya pun ada juga menanam custard apple, biji dari buahnya dari biji lah, buahnya dari Australia, dari Spain sebagai itu dah hidup. Mulanya mesti ada trial error je ni. Mulanya mak husband dah memang dah jadi ni sebab di Brunei ni cuacanya panas. Kan itu cuba InsyaAllah ni ada tekniknya caranya. Sebabnya bijinya tu dirandam dulu sama chemical, bukan chemical, anti pest, anti fungus ataupun deterjen perosak supaya rakas terbuka. Dan dipotong di ujungnya tu sedikit. Bisa tu ditanamlah arah tanah yang pit moss untuk samaian. Alhamdulillah masa ni jadi dan tinggi sudah.
Mungkin dapat dikongsikan gambar-gambar tadi. Kalau tadi melihat tu ada bunga ros tadi. Ada bunga ros, tapi ini tanaman. Ini tanaman. Sayuran organik. Yang menggunakan Hidroponik. Hidroponik itu baru juga mencuba dalam 5 bulan, 6 bulan. Alhamdulillah. Sebabnya menanam hidroponik bukan saja lettuce, sawi juga. Kalau dimakan macam sawi dimakan manis dan crunchy. Itu pun sama juga dengan lettuce ni. Ini dapat dikongsikan? Kalau tadi bunga. Tadi bunga-bungaan. Ini orchid. Ini orchid. Ini tadi bunga ros. Bunga ros. Bunga ros yang agak aneh sedikit. Sebabnya Istimewa ia punya petalnya tu lain daripada yang English bunga kampung. Sebab kadangnya ada yang tebal. Dan bunganya tu kalau tadi tersentuh pun macam tergisil badan, berjalan, dia terus gugur. Dia terus luar. Dia masih tahan. Mungkin ada yang ingin memiliki ni. Macam mana untuk menghubungi Puan? Boleh ada Instagramnya ataupun macam mana? IG dan Facebook ada alamat sana kan. Bunga by SZ. Bunga by SZ. Bunga by SZ. Siti Zubaidah. Siti Zubaidah. Bunga by SZ. Jadi kepada bis kita yang ingin mungkin memiliki ataupun mungkin mengetahui lebih lanjut macam mana kan belajar belajar cara tak menanam. I don't mind to share all the tip kan. Ya tak. Ya cara yang mesti orang komplain kenapa mati bunganya, bunga tanamannya, sayurnya, buahnya dijadi. Pasal tanah tu mesti subur. Itu cara campurannya tu kan. Tanah balik ditamu kan, di mana kena beritahu tanah ni untuk bagus untuk ani. Jangan dibali tanah warna merah sama tanah liat. Sebenarnya yang kalau disiram ia air bertakung. Bertakung dan jadi indah ada keluar. Cari tanah yang ringan, balik tanah ringan yang ada apa-apa, jangan yang plain saja, jangan ada baja kuda ringan. Lepas tu di rumah sebelum tadi kan menanam, tadi balik anak pokok kau akan menanam apa. Jadi ada campurannya. Tanah hitam, tanah yang ringan ini satu portion. Ya ada ratio kan satu portion. Tu kan pupuk kandang tu boleh pakai kalau kambing, tai kambing ataupun kalau ada arnab lagi best best tu. Satu portion. Tu sagam padi, dan macam-macam tu. Mesti tahu dicampur. Penyampurannya lah. Habis itu jangan ditanam terus. Param. Di fermentation dalam sebulan. Memang itu antara tips-tipsnya lah. Jadi kalau kamu mengetahui lebih lanjut lagi, kita boleh melihat daripada Facebook dan juga Instagramnya by SZ. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Pangeran Siti Zubaidah, Binti Pangeran Haji Muhammad dengan wawancara kita pada hari ini. Sampai kita jumpa lagi Puan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih.